Nama saya Agatha, berasal daripada Miri, Sarawak. Daripada, kalau di Sarawak tu kita panggil Sungai Baram lah, macam tu. Daripada Baram. Di KL ni agak lama juga. Lebih kurang dalam lebih 15 tahun kot. Macam tu saya di KL ni. Kerja dalam lebih 11 tahun, 12 tahun macam ni je. Sebab dulu datang sini untuk belajar kan. Dah habis belajar, tak sangka pula dah stranded dekat KL ni macam tu. Planning memang tak adalah nak stay lama, tapi tak tahu mungkin sebab dah rezeki kat sini ataupun ditakdir lah kan untuk terus berada di sini macam tu. Jujurnya saya bukan jenis yang selalu pergi gereja. Kalau dulu masa belajar adalah pergi kan, sebab ada dulu masa di UPM ada van tu datang ambil, adalah pergi. Lepas tu sambung belajar di UiTM. Masa tu tak adalah van datang ambil apa, tapi kan kawan lah ada ajak, tapi bukan tiap minggu pergilah, bukan. Lepas tu habis belajar datang ke KL ni balik, sekali-sekala lah pergi gereja, bukan selalu. Tapi saya tak tahu apa yang membuat saya terus berada di gereja ni. Sebab mungkin teman-teman yang rapat, teman-teman yang mendorong, macam tu lah. So jadi macam tiap minggu datang sebab ada orang mendorong kan, macam tu. Lama-lama suka pula macam tu. Mula-mula tu keputusan nak ikut SMY ni memang tak adalah kata ya macam tu. Tapi Sis Roslyn yang betul-betul mendorong macam tu kan. Saya nak kamu join juga. Dia cakap dengan Serina macam tu lah. Tapi saya syukur juga kadang mungkin ada jenis orang yang macam kita kan, yang lihat tapi ada orang yang mendorong macam tu, kita pergi, lepas tu baru kita tahu macam tu. Mungkin ada orang lain macam tu juga. Saya jenis orang macam tu. Kalau dulu nak belajar pun saya tidak mau tu isi form apa semua. Ibu bapa saya, adik-beradik saya, ada orang yang isi form. Nasib baik, syukur juga dapat juga. Dah dapat. Tapi saya bukan jenis yang sebab tak ada keinginan nak pergi belajar tu, tak adalah tak buat kerja macam tu lah, tak jugalah. Sebab saya sudah berjaya masuk, saya buat jugalah sehabis baik saya, macam tu. Saya jenis macam tu punya orang, kan ada orang dorong baru saya buat. Macam tu. Itulah. Tapi secara jujur, macam kalau saya lah kan, sebab umur dah lewat-lewat ni, nak mengikuti kelas macam tu memang fikir 100 kali. Mungkin ada orang yang macam tu juga, saya tak tahulah kan, atau pulang pada orang masing-masing lah kan. Tapi kalau memang saya, tak tahulah, saya dengan Rina sama kot. Sebab banyak kali sudah dong ajak join SMY ni kan, tapi susah nak buat keputusan nak join sebab kita tahu umur kita dah lewat. Lepas tu nanti ada kerja nak buat macam tu. Tapi sebenarnya ikuti SMY ni dia bukan berdasarkan umur pun. Tak semestinya kita dah berumur, kita dah tahu macam disiplinkan diri kita tu kan, macam tu lah. Sebelum mengikuti SMY tu, saya merasa macam buat apa nak ikut kelas lagi, macam tu lah dalam fikiran saya kan. Kita sudah datang setiap hari Ahad ni, dah cukup lah tu. Setiap hari Ahad pun kita dengar firman juga, macam tu lah kan. Buat apa nak macam belajar-belajar lagi, macam tu lah. Aku fikir macam tu lah secara peribadi. Tapi sebenarnya kita mengikuti kelas SMY ni, ada topik-topik tu yang patut kita dalami, macam tu lah kan. Mungkin ada certain topik tu yang kita tahu setakat itu saja. Tapi apabila kita dah mengikuti kelas SMY tu, kita akan belajar lebih lagi, khusus lagi topik tu diajar, macam tu lah. Setakat ni selepas mengikuti SMY ni, sebab saya jenis orang yang sangat lihat bangun pagi lah. Saya memang lihat bangun pagi. Tapi selepas ikuti SMY ni, Fesi saya, dia cabarlah saya dengan partner saya Rina, cabar kami untuk bangun pagi, awal pagi, untuk buat kami punya PTS tu. Sebab dia kata sebelum kita memulakan aktiviti keseharian tu, itulah masa yang paling best lah untuk kita buat renungan tu,
untuk kita baca firman Tuhan sebelum kita melangkah daripada rumah tu, at least itu macam sebagai satu dasar kita setiap hari tu. Lepas tu mula-mula tu sukar juga saya. Sebab nak kena bangun pukul dalam lebih kurang pukul 5.30, pukul 6 macam tu kan. Sesuatu yang dah bertahun-tahun tak buat. Macam tu, tahun-tahun tak buat, tiba-tiba nak buat. Tapi selepas beberapa minggu buat, dia macam okey pula. Taklah susah mana macam tu. Taklah susah mana. Kadang alam belum bunyi lagi kita dah bangun dah macam tu. Rupanya okey lah. Walaupun masih dalam proses untuk menjadi satu rutin macam tu. Macam tu lah. Bagi saya disiplin sebagai untuk dalam kehidupan rohani sangat penting lah. Kalau kita tidak disiplin dalam rohani kita, mungkin kita akan menjadi lemah, mungkin kita akan hanyut buat benda-benda lain. Sebab tu disiplin tu penting agar kita setiap hari konsisten buat benda yang sama macam tu. Kalau dulu kadang berdoa pagi, kadang tak berdoa. Lepas tu kalau ada sesuatu terjadi dalam satu hari tu, kadang nak menyalahkan diri sendiri macam tu kan, sebab kita mungkin hari tu kita lupa untuk berdoa. Kita kadang lost control kemarahan kita tu kalau ada sesuatu berlaku pada hari tersebut lah. Tetapi apabila setelah disiplin untuk buat renungan pagi, berdoa pagi, apabila terjadi sesuatu dalam hidup kita pada hari itu, kita pandai nak kontrol kita. Pagi tadi saya sudah berdoa, kalau sesuatu ini terjadi hari ini pun mungkin ada maksud Tuhan, sebab kenapa dia terjadi, mungkin ada sesuatu yang saya perlu belajar. Macam itulah. Maksudnya cara fikir kita tu jadi berubah. Macam tu. Dorongan saya buat teman-teman yang mungkin seumur dengan saya, walaupun secara jujurnya umur saya ni dah macam makcik-makcik, tapi kematangan rohani itu masih di peringkat yang baby-baby lagi. Jangan risau, jangan rasa segan untuk mengikuti kelas SMY ini, sebab saya percaya apa yang telah saya alami, saya telah ditegur dan saya telah diajar, dan saya juga telah dipulihkan untuk menjadi pribadi yang boleh dikatakan, sebab yang daripada disiplin jadi disiplin. Dan saya percaya saudara juga kalau join SMY ini, saya percaya saudara juga akan mengalami keadaan yang sama. Siapa Tuhan tu? Menurut pengalaman saya, Tuhan itu adalah sahabat sejati kita, tempat kita mengongsikan apa jua, baik daripada keadaan yang gembira ataupun mau keadaan yang sedih. Dia sedia mendengar apapun rintihan hati kita. Dialah sumber pengharapan kita dalam hidup.